Assalamualaikum. Untuk video kali ini kita akan masuk pada chapter yang baru, chapter 7, iaitu rotation of rigid body. Okey, so sebenarnya dia adalah extension daripada chapter 6. Chapter 6 kita dah belajar pasal circular motion dan kita dah tahu kuantiti-kuantiti ataupun parameter yang penting dalam circular motion, tapi untuk chapter 7 ni dia lagi detail sikit. Okey, tetapi kalau awak ada terdengar daripada sini awak untuk PST, bukan sini awak, maksud saya daripada batch PST, untuk syllabus PST, chapter ni basically dia takkan masuk dalam exam, dalam PSPM 1, SEM 1. Tetapi untuk PDT, syllabus ni akan masuk. Dan chapter ni hanyalah basically 1 per 3 sahaja daripada syllabus PST. Okay, so make sure you betul-betul master basic concept untuk rotation of rigid body ni supaya bila masuk PST nanti awak tak pending lah. Okay, so kita akan tengok kepada learning outcome yang pertama, 7.1, iaitu rotational kinematic. So basically untuk chapter ni kita hanya ada satu learning outcome sahaja, iaitu rotational kinematics. Okay, so kalau kita dengar perkataan kinematics, dia dah agak familiar daripada chapter 2 lagi. Kita ada kinematics of linear motion. Okay, cuma dalam chapter 2 kita hanya belajar pasal pergerakan yang lurus sahaja. Okay, starting from chapter 6 and chapter 7, kita belajar object moving in circular motion ataupun dia berputar setempat. Okay, so kita pergi kepada first learning outcome 7.1a. We are going to define parameters in rotational motion. So untuk definition, kebanyakan kuantiti yang dalam table ni awak dah familiar. Okay, tetapi untuk video yang pertama ni, saya tak pergi detail lagi untuk kesemua parameter. Saya hanya fokus kepada parameter-parameter yang awak dah familiar. Dan saya nak awak baca dia punya definition dan apa equation yang related dengan parameter ini. Okay, so quantity yang pertama ataupun parameter yang pertama iaitu angular displacement theta. Okay, so theta ni dalam chapter 6 kita dah belajar. Theta yang dimasukkan dekat sini adalah theta angle. Okay, so angle yang kita sebelum ni yang kita guna, angle dalam dia punya unit adalah degree. Tetapi starting from chapter 6, chapter 7, kita akan gunakan angle dalam bentuk radian. Okay, so mesti betul-betul familiar apa yang dimaksudkan dengan angle ni, apa yang dimaksudkan dengan angular displacement. Okay, so kalau displacement dalam linear motion, chapter 2, pergerakan yang lurus, kita merujuk kepada jarak dalam meter. Tetapi dalam rotational, displacement yang kita masukkan dekat sini dalam bentuk angle. So that's why nama dia adalah angular displacement. Okay, so formula yang penting untuk angular displacement, so ini adalah formula kita. Okay, formula yang sama yang kita belajar dalam dari chapter 6, iaitu S equals to R theta. Okay, so saya rearrange sahaja untuk jadikan theta as a subject. So, dia jadi S over R lah. Okay, kalau ikut maksud dekat sini, theta tu obviously dia adalah angular displacement. Okay, angular displacement kita perlukan dekat sini, unit dia mesti radian. So, kita tak nak angle dalam bentuk degree. So, kalau ada angle dalam bentuk degree, mesti convert kepada radian sebelum kita gunakan mana-mana formula yang melibatkan theta. Kemudian, S adalah length of arc. Okay, length of arc adalah panjang. Okay, panjang lengkuk, panjang lengkuk kan, okay, panjang lengkungan ataupun lengkuk, dan obviously kalau melibatkan length, unit kita mesti meter. Okay, so kita gunakan SI unit sahaja, senang. Okay, kemudian S dengan R ni unit dia kena match. So kalau gunakan arc length adalah meter, radius pun mesti meter jugalah. Okay, so barulah match. Okay, so dekat sini di highlightkan apa SI unit bagi theta, iaitu radian. Okay, benda penting yang kedua yang awak kena master adalah conversion between revolution, radian dan juga degree. Okay, as long as awak tahu untuk satu putaran penuh, okay, untuk satu bulatan, the angle covered untuk satu bulatan adalah 360 degree. That is equivalent to 2 pi radian. Okay, so satu bulatan penuh itu juga dipanggil sebagai satu rotation ataupun satu revolution. Jadi, penting untuk awak tahu conversion between revolution, radian dan juga degree. Untuk sebelum kita guna mana-mana formula lah. Okay, so kita refresh sikit macam mana nak convert between degree and radian. Okay, so
So kita tahu kita tahu untuk satu putaran penuh 360 is equivalent to 2 pi radian. Okay, so ini antara degree dengan radian dulu eh. Okay, degree dan radian ataupun rad. Okay, so tak kisahlah nak convert degree kepada radian ke, radian kepada degree ke. Okay, yang penting apa yang kita kena tahu adalah 360 degree, satu bulatan penuh equivalent to 2 pi radian. So, katakanlah awak nak 445 degree in radian. Okay, so how many radian? So, kita gantikan dengan X. Kita nak berapa radian? X sebagai unknown. Okay, dan caranya kita hanya darab silang sahaja. Okay, silangan yang pertama, 445 degree times with 2 pi, itu adalah silangan pertama, sama dengan silangan yang kedua, 360 times with X. Okay, so rearrange untuk dapatkan X. So, X equivalent to 7.767 radian. Okay. So, ini adalah jawapan kita. Untuk 445 degree convert into radian. Okay. So, itu nak convert into radian. So, katakanlah awak nak convert pergi degree balik. So, awak perlu tahu unit conversion ini. So, ini unit conversion ni yang awak perlu tahu. Okay. So, apa yang awak nak, kemudian awak letak di bawah dia. Kemudian awak darabkan silang sahaja. Okay. So, senang. Tak perlu hafal pun sebenarnya. Okay, so macam saya kata pentingnya untuk kita tahu conversion yang antara radian dengan degree. Kemudian katakanlah awak nak convert kepada revolution pula. Okay, kepada revolution. Okay, katakanlah radian kepada revolution ataupun vice versa. Revolution ni equivalent to rotation lah. Okay, so kita ada tadi 7.767 radian kepada revolution. Okay, nak convert berapa banyak revolution dalam 7.767 radian ni. Okay, so benda pertama, obviously kita kena tahu apa relation antara radian dan revolution. So, kita ambil dalam notes kita yang ni tadi. Okay, so one revolution equivalent to 2 pi radian. So, tadi kita ada berapa? 7.767 radian. Nak convert kepada berapa banyak revolution. Caranya, darab silang pertama, darab silang kedua. Okay, so 1, darab silang yang pertama, 1 times 7.767 radian equals to 2 pi times with X. X adalah berapa banyak revolution dalam 7.767 radian. So, rearrange sahaja. 7.767 divided by 2 pi, so you will get 1.24 revolution. Then usually kita akan round off kepada 1 revolution. Okay, sebab dia tak sampai 2 pun. Okay, dan tak sampai pun 1.5 revolution. So 1 revolution sahajalah 1.2 kan. So dia 1 revolution lebih sikit lah. Kalau dia minta round off, kita kena round off. Okay, so saya nak awak familiar dengan unit conversion antara revolution, radian dan juga degree. Okey. Kemudian, kita kena tahu juga, okey, sign convention untuk angle dekat sini. So, kita ada positif dan negatif. Okey, so kalau untuk objek yang bergerak anti-clockwise, okey, objek yang bergerak anti-clockwise, seperti ini, so theta kita akan jadi positive value. Tetapi, kalau objek yang bergerak clockwise, theta kita akan jadi negatif. Okay. So, itu je lah additional sign untuk angular displacement. Okay. Kemudian, okay. Parameter yang seterusnya. Parameter yang seterusnya ni agak familiar. Angular velocity, omega, ataupun instantaneous angular velocity. So, dekat sini dia ada perkataan average dengan instant. Okay, so dalam chapter 2, kita dah belajar pasal apa itu average dan apa itu instant untuk velocity. So, dia apply benda yang sama. Instant mesti relate dengan time. Okay, bermaksud dia adalah omega pada specific time. Average pula, dia mesti related dengan formula. Okay, so kena fokus kepada formula dekat sini.
Okay, so dia adalah perubahan angular displacement, change in displacement bahagi change in time ataupun period of time yang cover angular displacement tadi. Tetapi untuk instant angular velocity ataupun instant omega, dia relate dengan specific time. Contoh, at time 2 second, berapa omega kita? Okay, so omega instant dengan omega average adalah dua benda berbeza. Okay, mesti ingat, mesti tengok formula. Untuk average, mesti tengok kepada formula dekat sini. Okay, kalau untuk time, kita fokus kepada specific time. Okay, so persamaannya obviously dari segi unit lah. SI unit dia mesti radian per second, sama macam chapter 6. Omega kita mesti radian per second. Okay, so kita just listkan apa formula-formula yang penting yang kita dah belajar daripada chapter 6 yang kita boleh gunakan dalam chapter 7. Okay, macam tadi saya dah listkan yang pertama, S equals to R theta kan. S equals to R theta, relation antara angular displacement, length of arc dan juga radius. Yang kedua, okay, kita ada angular velocity, bermaksud kita ada relation antara linear velocity dengan angular velocity. Okay, so ini pun relation yang penting juga untuk chapter ini daripada chapter 6. Okay, so saya rasa hanya dua sahaja relation yang penting. Cuma saya nak highlightkan lagi sekali, daripada omega ni kita ada dua jenis omega. Satu omega average dan omega instant. Okay, so omega average mesti menggunakan formula. Formula dia apa? Formula dia mesti perubahan ataupun total kita punya angular displacement, betul lah. Ataupun kita tulis pula angular final minus angular initial bahagi dengan perubahan masa. So that's why kita boleh tuliskan delta t over delta time. Okay. Kemudian omega instant pula, dia mesti relate dengan particular time. Okay. So kena tengoklah, dia kena specific time. Okay, particular time ataupun specific time. Dia adalah omega yang mungkin berbeza-beza pada setiap masa. Okay, so itu saja untuk video first. Saya just nak awak tengok video ni untuk awak selesaikan soalan 1 dengan 2 dalam tutorial questions. Okay, thank you.